Hari itu saya ada tengoklah perkongsian dari Brother John Bear mengenai perbezaan logat-logat utara. Jadi terdetiklah di hati saya untuk perkongsikan apa beza antara bahasa Sabah dengan bahasa Sarawak. Banyak di luar sana yang masih kelirulah antara dua ini. Okay, kita mulakan dengan Sabah ataupun lebih dikenali sebagai Cakap Sabah. Cakap Sabah ini dia lebih mudah difahami kerana ia menghampiri bahasa Malaysia baku. Kerana secara teknikalnya di Sabah tidak ada etnik Melayu. Anda jangan salah faham. Apabila saya masukkan etnik Melayu ini, bukannya Melayu menurut tafsiran di perlembagaan ataupun Melayu rumpun Melayu. Etnik Melayu maksudnya saya di sini Melayu yang memang ada bahasa Melayu mereka tersendiri. Yang paling hampir pun ada di Sabah ialah etnik Melayu Brunei. Dan di Sabah juga etnik-etnik dominan seperti Kadazan Dusun, Bajau Samah, mereka ada bahasa mereka tersendiri. So that is why people of Sabah prefer guna bahasa baku sebagai bahasa pengantar mereka. And throughout the years, bahasa baku di Sabah ini telah evolve menjadi Cakap Sabah yang mempunyai intonasinya tersendiri, lengguknya tersendiri bersesuaian dengan cara-cara orang Sabah. Jika tidak 100% orang Sabah boleh cakap Sabah, sekurang-kurangnya 80 hingga 90% boleh bercakap Sabah. Dan apabila cakap Sabah ini lebih digemari, terutamanya di golongan anak muda, beberapa bahasa etnik itu sudah mula pupuslah di Sabah. Contohnya seperti bahasa etnik Iran. Namun walau bagaimanapun, Cakap Sabah ini telah menjadi satu bahasa yang menyatukan rakyat Sabah. Ia telah menjadi satu identiti yang dibanggakan oleh orang Sabah. Kita compare dengan bahasa Sarawak. Bahasa Sarawak ini dikenali sebagai bahasa Melayu Sarawak kerana ia ialah kepunyaan oleh etnik Melayu yang ada di Sarawak. Disebabkan oleh itu, ianya amat berbeza dengan bahasa Melayu baku ataupun mana-mana bahasa Melayu yang lain. Ia juga amat berbeza dengan bahasa etnik-etnik lokal seperti bahasa Iban, Bidayu, Lanao dan segalanya. Anda jangan salah faham, dan banyak rakyat Sarawak juga tidak tahu yang sebenarnya tidak semua orang Sarawak boleh bercakap bahasa Melayu Sarawak. It really depends on the area. Certain area yang dominannya banyak orang Melayu memang boleh bercakap bahasa Melayu Sarawak. Tapi certain area, for example, northern part of Sarawak, mereka menggunakan bahasa Melayu Brunei ataupun bahasa Kadayan. Certain area yang dominannya orang Iban, bahasa Iban telah menjadi lingua franca di kawasan mereka. Walaupun tidak secara 100% memahiri, boleh bertutur dekat cakap bahasa Melayu Sarawak, mereka bolehlah mengguna bahasa Melayu Sarawak ini. But the point is still, bahasa Melayu Sarawak bukanlah bahasa lingua franca untuk seluruh orang Sarawak. Ia hanyalah salah satu bahasa dominan, sama seperti bahasa Iban dan bahasa yang lain. Sometimes dalam satu situasi, jika anda berada di Sarawak, kalau anda tak biasa, anda akan mendengar within the same time, orang akan berbahasa dalam etnik mereka sendiri. Mungkin anda di luar akan merasa, oh, macam kurang hajar sikit kan? Tetapi di Sarawak, benda tu normal. Dan because of that reason, kebanyakan orang Sarawak ni dia multilingual. Walaupun tidak 100% memahiri bahasa-bahasa lain, at least boleh fahamlah bahasa-bahasa lain. Seperti saya lah, saya boleh memahamilah bahasa Iban. Bercakap tu memang susah sedikit. I personally believe that Sarawak people is more adaptable. Kami dah biasa dengan pelbagai bahasa ini. Kalau kami berada di contohnya di Semenanjung kah, kami boleh menyamar di kalangan-kalangan orang-orang di sana. Anda mungkin tidak tahu yang di kalangan rakan sekerja anda, mungkin ada orang Sarawak yang menyamar. Tidak sama seperti orang Sabah lah. Kalau orang Sabah berada di luar, memang kita boleh dengar apa kepekatan identiti Sabah mereka itu. Tapi di Sarawak, orang Sarawak agak sukar sikit lah anda nak tahu. Sometimes Sarawak sama Sarawak pun kadang-kadang mereka tidak sedar yang mereka bercakap antara sama mereka kalau di luar. Secara ringkasnya perbezaan antara bahasa Cakap Sabah dengan bahasa Melayu Sarawak.